Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Good day to everyone. It is my pleasure to welcome everyone to our program today, Nocturnal Cross-Diurnal Biology with Madam EJ episode 6. And today our topic is Cellular Respiration, Recap and Relate. Okay, saya nak ucapkan terima kasih kepada pelajar yang telah berada di YouTube sekarang. Kalau saya boleh sebutkan nama, kita ada Peki, Deva, Vivo, Haril Hafiz, Bendit, Arif, kita ada Faiz, Naziratul Farhana, Muhammad Afiq Akmal, Haril Hafiz, terima kasih dan boleh war-warkan kepada rakan-rakan anda untuk bersama-sama kita lah dalam program pada petang ini ya. Okey, jadi bagi memberkati majlis pada petang ini, bagi memberkati program kita, mari kita buka majlis dengan surah Al-Fatihah. Okay, I'm so happy today and so excited today because we have two special guests for our program today. So introducing to you guys, Miss K and Sir Midi. Selamat datang Sir Midi dan Miss K. Okay, thank you for inviting us. Alright, Thank terima you. kasih. Okay, so kita minta kita punya penceramah ataupun guest speaker kita pada hari ini untuk perkenalkan diri dulu. Kita mula dengan Miss K dahulu. Silakan Miss K. Untuk kenalkan Okay. diri. Patut kena jemput special guest dulu kan. Tapi tak apa, saya pergi dulu. Okay. Okay, Assalamualaikum. Special. Dua-dua special. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, thank you very much Madam Ernie Julia for inviting me to join session hari ni. Daripada Nocturnal kita jadi Diurnal hari ni. Dan kita nak sama-sama tengok overview untuk cellular respiration. So for some class mungkin ada yang dah masuk this topic, tapi tak apa, kita sama-sama refresh balik. Nanti Sir Midi akan explain tentang apa yang awak akan belajar hari ni. Okay, saya pass pula pada Sir Hamidi. Okay, Sir Midi boleh kenalkan diri sikit. Oh, perkenalkan sikit ke banyak? Sikit je. Sikit lah, sikit. Nanti banyak kan habis pula masa program. Yeah, hello guys. Nama saya Hamidi Yusof, boleh panggil Sir Midi lah. Sekarang ni saya mengajar di SNK Bukit Jelutong sebagai guru biologi dan juga dekat MC Plus online tuition sebagai tutor dekat situ. Sebenarnya satu fakta pasal saya merupakan bekas pensyarah di Kolej Matrikulasi Selangor sebenarnya. Saya mengajar dekat situ dari 2014 sampai 2018. Jadi terima kasih Madam Ernie dan juga Miss K kerana sudi menjemput saya pada hari ini. Rasa sangat dia bring back balik the memory lah. Sebenarnya saya looking forward untuk session kita pada hari ini sebenarnya. Okay. Nah itu je lah kot. Okay, terima kasih Sir Midi. Thank you Miss K untuk pengetahuan semua pelajar dan untuk pengetahuan Sir Midi jugalah kenapa saya dan Miss K live hari ini pakai mask sebab ini sebagai tanda sokongan ataupun solidariti kami mewakili pensyarah biologi KMS lah, sokongan kepada para pelajar yang masih lagi positif COVID, ada di antara mereka yang kuarantin melalui hari-hari yang sukar, situasi yang sukar di KMS, tapi insya-Allah semuanya boleh melepasi ujian dan cabaran tersebut. Kita doakanlah ya. Okay, jadi kita tahu hari ini kita akan buat recap and relate. So bukan nak ajar kesemua perkara dalam topik respiration ini, tapi sekadar recap untuk respiration ketika secondary school dan kita cuba relatekan dengan learning outcome di matrikulasi. Right. Jadi tanpa membuang masa, saya menjemputlah kita punya guest speaker yang pertama untuk buat recap topik respiration, cellular respiration ini. Saya persilakan Sir Midi. Dipersilakan. Terima kasih Madam EJ. Madam EJ ada glamour sikit. Alright guys, again Assalamualaikum kepada siapa yang baru masuk tu. Welcome to Diurnal Biology with Madam EJ. So siapa yang maybe baru masuk tadi tak sempat saya perkenalkan diri, nama saya Sir Midi sebagai tetamu jemputan lah. Saya ialah guru biologi di SMK Bukit Jelutong dan juga tutor dekat MC Plus. Okay, jadi sebenarnya sebelum saya start, saya sangat suka dengan konsep yang you guys punya lecturer Matrix bawakan, iaitu kita recap balik apa yang awak belajar masa SPM dulu, lepas tu baru awak relate balik dengan
KMS ataupun matrix punya syllabus. Jadi insya-Allah semoga session ni kan bila kita recap tu dia membantu awak nanti perjalanan bila belajar tajuk cellular respiration dia macam smooth je sebenarnya. Okay. Alright. So untuk kalau awak masih ingat lagi lah a few years ago sebab apa kan dengan PKP lah apa bagai kan kita macam awak ni form 5 tahun bila pun saya dah lupa dah sebenarnya. But yang saya ingat awak ialah form 5 batch Pro Max. Betul tak? Batch Pro Max kan? Yang mana SPM awak pada last year lah kalau tak salah saya bulan Mac okay. Jadi kan tajuk cellular respiration merupakan tajuk yang antara tajuk yang paling pendek sebenarnya dalam silibus SPM. Dia dekat bab 8. Bab 8 chapter form 4 sebenarnya. Okay. Jadi kita akan buat sedikit overview so that awak boleh nampak gambaran dengan jelas apa yang telah awak belajar dan apa yang akan awak belajar nanti. Okay. Alright, now before we talk about cellular respiration, kalau benda ni perkataan respirasi ni awak belajar daripada sekolah rendah lagi. Betul tak? Cikgu duk ajar respirasi tujuan dia apa? Respiration to produce energy. Now the question is here, why do we bother to produce energy? The need of energy. So fikir balik, kenapa badan kita perlukan energy Okay, first of all, obviously for growth. Okay, for growth. Nak add bone muscle. Kita nak produce muscle bones. So muscle bone pula dah, muscle cells, bone cell, semua tu memerlukan energy. Kan awak dah belajar growth tu kan melibatkan mitosis, betul tak? So mitosis require energy. And then you dah belajar tentang pengangkutan, transport, remember? So transport, active transport require energy. Selain itu juga, perasan tak kalau macam awak lepas ambil vaksin, first dose ke, second dose ke ataupun booster dose kan, dia badan kita akan jadi slightly weak, betul tak? Because of why? A lot of energy is actually used sebenarnya. Untuk apa? Sebab kita gunakan dia dalam body defense. The production of antibody itself actually require and use a lot of energy. Okay. And finally, untuk movement, I'm not sure whether you guys dah belajar ke tidak, tapi contoh macam muscle contraction, dia require energy juga. Jadi ini sekadar contoh. Why do our body need energy? Now, energy macam kita dah sebut tadi, it come from cellular respiration through cellular respiration. Saya selalu ajar student saya lah sebab cellular respiration SPM Bio ada 3 jenis je sebenarnya. Awak ingat macam ni, GOTA, GTEC, GTE. Apa benda tu? Kejap lagi saya tunjuk dekat awak. This is a very, kita kata basic formula lah untuk kita ingat the 3 types of cellular respiration. Okay, jadi kan cellular respiration ni dia basically one of many metabolisms that occur in our body. Bila kita sebut perkataan metabolism, can anyone tell me dekat chat metabolism dia ada berapa jenis? How many types of metabolism? Dia sebenarnya sebab ini live kan, chat dia agak lagging tapi tak apa, saya tunggu. Metabolism ada berapa jenis? You dah belajar masa form 5 dulu. Masa form 4 dia ada dalam tajuk enzyme. Okay, metabolism kita boleh bagi kepada 2 jenis iaitu what we call catabolism and anabolism. This one nanti dalam tajuk cellular respiration matrix kalau tak salah saya akan disentuh lagi sekali sebenarnya. Okay. So, benda ni kalau student SPM dia kadang-kadang confuse. Catabolism tu benda apa? Anabolism tu benda apa? Awak ingat macam ni je. Catabolism perkataan dia cut. So cut awak ingat gunting, cut untuk potong kan. So kita nak gunting molekul, kita nak break down the molecules. So daripada complex molecule, kita potong dia, kita break down dia menjadi smaller molecule. Example paling mudah, katakan digestion. Kita makan rice. When we eat rice, it contains starch. So the starch will be broken down to become glucose. Starch is a more complex molecule. Glucose is a smaller and simple molecule. This is catabolism. Ataupun even lepas kita dah dapat glucose, kita further break down dia lagi. Glucose kita break down dia lagi menjadi the energy molecule, which what we call ATP, which what you are going to learn dalam tajuk cellular respiration dekat matrix nanti. Okay? Now,
The second type of metabolism kita panggil sebagai anabolism. So anabolism awak ingat macam ni. Ana dia macam perkataan bina. This is how I share my students lah. So bina means build. Maknanya we want to build a complex molecule by using a simpler molecule. Contoh paling mudah, let's talk about photosynthesis. So as we all know, photosynthesis, the plants they require water and they absorb CO2, right? To produce glucose. Jadi ini ialah a type of anabolism. Dia bina. They want to build a complex molecule. Besides that, another example, let's talk about our bicep, tricep, our muscle in body. So as we all know, muscle in our body is made up of protein. So it is also a type of anabolism. Okay. Now, dekat sini, kenapa dalam silibus SPM tiba-tiba dia mention tentang metabolism ni? Sebab dia nak kaitkan dengan kita. The process of catabolism here, which is kita nak break down glucose tu, dia akan produce a lot of energy. Inilah cellular respiration. Okay. Now, do you still remember cellular respiration, dia berlaku, it happens in two situations. Situations dia apa? It involve whether the oxygen presence or the oxygen is absent. Jom kita tengok, kalau oxygen dia present, what do we call the type of respiration? Can anyone tell me dekat chat? Saya tunggu jawapan. Cellular respiration if the oxygen is present. Anyone? Kita tunggu cepat ke saya panggil nama? Tak dah, panggil nama nanti dia jadi gelabah pula. Ke macam dia nampak CP-CP jawapan dekat depan tu If the oxygen is present, the type of respiration kita panggil dia sebagai, yes, thank you Alisha Zamzam, kita panggil dia sebagai aerobic respiration. Aerobic respiration. Very good. Okay, now kalau katakan lack of oxygen, bila saya sebut perkataan lack of, it might be very little amount of oxygen or no oxygen at all. Kalau lack of oxygen, sebenarnya kita ada tiga jenis dekat sini. Satu jenis yang pertama, kita sebut sebagai anaerobic respiration. Saya nak tanya dekat awak, refresh balik. Did you learn anaerobic respiration masa sekolah menengah SPM dulu? Did you learn anaerobic respiration? Agak-agak belajar ke tidak? Ingat lagi tak? Cepat throwback balik. Ke dah lupa dah, masuk matrik dia lupa habis semua kenangan dekat sekolah menengah sampai hati. Saya cikgu sekolah menengah terasa, tak adalah gurau je. Okey. Anaerobic respiration awak tak belajar. Dia sekadar bagi tahu je dekat dalam textbook awak. Dia kata anaerobic respiration wujud. Maknanya respiration ni tidak menggunakan oksigen. Contohnya, bacteria that live in our gut ataupun our intestine, especially our large intestine. So those bacteria, they live in our intestine. There is no oxygen there. Jadi what happen is those bacteria, they carry out respiration by anaerobic pathway. Itu je dia bagi tahu dekat awak. I think metrik, I'm not sure ada ke tidak, saya dah tak ingat ada syllabus dia, tak apa. Nanti Miss K akan bagi tahu dekat awak whether you are going to learn or not about anaerobic respiration. Alright, selain itu, depending on type of organism, kita ada lagi dua jenis. The example of organism is yeast and plants. You learn alcoholic fermentation. Okay, alcoholic fermentation. And if it's human and bacteria, you ada belajar tentang lactic acid fermentation. Yang ni adalah the three types yang you actually learn lah. Aerobic respiration, alcoholic fermentation, and also lactic acid fermentation. Okay, jap, before that I forgot lah. Madam EJ, saya sampai pukul berapa session saya? Takut terlajar. Dia bila jumpa budak-budak matrik ni saya seronok. Dia bring back the memory. Suka throwback So tadi semula lebih kurang pukul 4.30 kan? Lebih kurang 4.35 macam tu. So Okay. saya ada 20 minit. So 4.35 tambah 20 minit dalam 4.55 boleh sir? Boleh insyaAllah. 4.55 macam tu boleh Boleh. Okay, thank you sir.
Memang tak boleh lebih gurau-gurau. Okay, alright guys. Nak lebih boleh. Lebih 2-3 minit boleh. Okay. Alright. Okay guys, jadi jom kita throwback sedikit lah. Apa itu aerobic respiration, apakah itu alcoholic fermentation dan juga lactic acid fermentation. Okay, jadi kan the three things that I wrote here, GOTA, GTAC dengan GTA is the formula. However, this formula is actually in Malay language sebenarnya. But it also helps you walaupun you belajar dalam English kan dekat matrix. Okay, jom kita tengok aerobic respiration. What exactly is GOTA? So G is basically the substrate iaitu glucose, and kan dia berlaku in the presence of oxygen to produce. T is the tenaga, energy, alright. A is water, air, dan K is carbon dioksida. That's how you remember lah. Ini adalah dia punya basic dia sebenarnya. Metric of course you akan belajar lagi detail macam mana benda ni react with each other dan sebagainya. Okay, so untuk glucose, do you still remember what happened to glucose dekat dalam sel? So imagine this is our cell, example kita punya muscle cell. So glucose is a molecule with 6 carbon. So kalau awak tengok dekat situ ada 6 carbon lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbon. So what happened dekat glucose, the first step, dia akan lalui the process that we call glycolysis. So the word glyco refer to glucose, and lysis here means breaking. Break lah, okay. So the break of the glucose molecule, dia potong separuh, dia jadi molecule pyruvate. So you will get pyruvate with 3 carbon molecules. So pyruvate ni you dapat dekat cytoplasm. So what happened to pyruvate? It will be sent to these organelles. Kalau awak tengok organelle ni, ini bukan sausage cheese tau. Nampak macam sausage cheese kan? This is actually mitochondria lah. Okay. So dekat cytoplasm, what happened is glucose will become pyruvate through glycolysis. Dekat mitochondria, this is actually the process of cellular respiration whereby kita akan oxidize the pyruvate. When you see the word oxidize, that means the pyruvate dia akan require oxygen to react lah. Okay, saya rasa this part lah nanti dalam matrix yang dia akan rungkaikan in details. What exactly glycolysis? Macam mana pyruvate tu akan teroxidize? This one yang you akan belajar. Okay, so daripada proses oxidation itulah kita akan produce energy molecule. When we say energy molecule, of course we are talking about this molecule. This one, nanti you akan belajar, saya tak lukis lagi tau. This is actually adenine molecule dengan ribose molecule. Dalam SPM tak ada. Mungkin matrix awak akan belajar. But the things that you need to know, this molecule is called triphosphate because it has 3 phosphate molecule. So kita panggil dia ATP lah, adenosine triphosphate. Ini kita punya actual tujuan utama kita. Okay, so itu sahaja that you learn about aerobic respiration. Macam mana glucose dia undergo glycolysis and then it become pyruvate. Pyruvate is sent to mitochondria and pyruvate is oxidized, and it after oxidation tu ATP molecule is produced. Okay, done. Now let's go to fermentation pula. Jadi dekat sini kita ada fermentation kan. So kalau tadi awak ingat GOTA, glucose plus oxygen. Now awak ingat untuk alcoholic fermentation, it's called GTAC. They still require the same substance, okay, iaitu glucose, but now dia akan produce energy, tenaga, and dia punya side products dia slightly different. Dia produce ethanol, which is a type of alcohol, and carbon dioxide. Jadi kan, kita manusia bijak. Kita tahu benda ni alcoholic fermentation boleh produce CO2 and ethanol. Kita manipulate dia. Jadi macam mana kita manipulate dia? I think you akan belajar lagi sekali. Contoh, this one, mauripan. Mauripan yeast kan, kita gunakan dia untuk mengembangkan dough, bread ataupun donut dough. So because of the CO2 produced,
dia akan menyebabkan the bread dough to rise. Okay, and also the same process digunakan for the production of beer and wine. Sama je. Kalau beer is basically malt. Kita ambil malt ataupun gandum, we add in yeast and kita ferment dia. Ataupun macam wine pula, kita ambil grapes, we add yeast and kita ferment. Samalah untuk ada alcoholic drinks, vodka ke, tequila ke, whisky ke, tahu banyak pula. Yelah, kita belajar sains kan. Okay, and finally, ini tapai pulut. So tapai pulut pun the same process juga sebenarnya. It's just that we use the beras pulut sebenarnya. Okay. Alright. And also selain berlaku dekat organism yeast, awak juga belajar alcoholic fermentation or ke dekat root of sawah padi. Root of paddy plants. Okay, as we all know, root dia tenggelam dekat dalam mud, betul tak? Jadi bila dia duduk dekat dalam kawasan lumpur ni, oxygen is very low. Lack of oxygen, so the root actually akan carry out alcoholic fermentation. It's just that plants normally, alcohol is like a bit poisonous for them, but plant paddy, diorang ada a type of enzyme which they can basically break down the alcohol yang terkumpul tu. Yang ni awak belajar a bit. Ethanol that is produced, dia gunakan enzyme alcohol dehydrogenase. So dia break down the ethanol to produce carbon dioxide. Okay, so that's no problem for them. They can carry out alcoholic fermentation, but after that, they break down the ethanol. Itu je sebenarnya untuk alcoholic fermentation. So shall we move to the last one, iaitu lactic acid fermentation. So awak dah ingat GOTAC for aerobic, GTAC for alcoholic. Now untuk lactic acid, remember GTA. Still the same substrate, glucose. Now dia produce energy and acid lactic, ataupun acid lactic tu bahasa Melayu. So kalau English awak terbalikkan dia lah jadi lactic acid. Okay, now salah satu benda yang awak belajar sebenarnya dalam SPM you tak belajar detail. You hanya belajar dia punya kegunaan dia sahaja, application dia sahaja. So contoh application dia dekat sini, have you heard of iklan Vitagen? Dia sebut mengandungi bakteria Lactobacillus. Kan, bakteria Lactobacillus dia letak dalam Vitagen dan sebagainya tu kan. So during the production of yogurt, for example, so during production of yogurt, bakteria yang kita tambah dekat dalam susu tu, apa dia akan buat? Dia akan produce lactic acid. So efek dia adalah, lactic acid ni dia akan coagulate the protein. So apa makna coagulate the protein? Dia akan menyebabkan protein tu menjadi kental. Jadi kita dapatlah tekstur yogurt yang macam likat-likat tu. At the same time, yogurt kalau kita beli perisa original, dia rasa manis ke, pahit ke, macam mana? Rasa masam, betul tak? Because of why? That acid tu dia bagi karakteristik of sour taste. Okay, jadi itu je sahaja untuk lactic acid fermentation. Satu benda bahagian terakhir, one thing yang saya rasa sangat bersujud, kalau saya jadi student matrik lah, saya akan menarik nafas lega dan sujud syukur. Sebab apa? You ada belajar tentang lactic acid fermentation dalam human muscle. Waktu kita berlari pecut dan sebagainya kan. Dalam silibus SPM, awak kena belajar tentang this jadual. Ingat lagi tak? Oxygen debt, oxygen repayment, waktu bila badan kita carry out oxygen debt, waktu bila badan kita akan repay balik oxygen. If I'm not mistaken, this kind of things dalam subjek matrik dia dah tak belajar. Nasib baiklah, kalau kata kena, awak kena revise balik. Kalau kata tak kena, syukur alhamdulillah. Okay, alright guys. Jadi inilah sahaja the things that we need to know dalam cellular respiration SPM biology. Hopefully you dah dapat dah gambaran bahagian mana you kena get ready untuk belajar lagi details, bahagian mana yang you macam boleh okay ini relax sebab kita dah belajar dalam SPM dahulu. Okay, alright, saya rasa itu sahajalah. Minta maaf Madam EJ terlajak 2 minit. Nanti dia marah pula tak ada gurau je. Tak apa. Wah. Terima kasih banyak-banyak Sir Midi. Belajar mnemonik juga hari ni. Yang mnemonik tu sebenarnya boleh digunakan untuk belajar matrikulasi juga. Untuk silibus matrikulasi boleh digunakan mnemonik tu. Saya dapat tadi mnemoniknya adalah GOTAC untuk aerobic respiration.
Gotak itu gotak tu glukos, lepas tu perlukan oksigen for O, T tenaga, A adalah maaf tadi saya tak ingat A. A, air, air, H2O. H2O air, okey, sebab bahasa Melayu, Air. maaf. Okey, air dan Dia, T dia, adalah carbon sebab dioxide. formula Bahasa ni Melayu. bahasa Melayu. Sebab dulu Okey. majoriti student bio dia bahasa Melayu. Baik, Yang ni faham. Okey, GTEC, so glukosa, K tu produce ya. tenaga, etanol, karbon dioksida. Ya, Yang dan ni pula TTA tu kita ada glukos, tenaga dan juga asid laktik, betul? Ya, betul. boleh digunakan ni mnemonic ni, pelajar-pelajar sila ambil perhatian, awak masih boleh menggunakan mnemonic ini untuk silibus matrikulasi. Jadi terima kasih Semidi, nanti kita akan buat sesi conclusion di akhir program. Saya berjemput kita jemput pula next guest speaker kita. Okay, Miss K. Hai Miss K. Ya, okay. Okay, thank you very much. Bertenaga saya tengok. Presentation daripada Semidi tadi. Okay. Right, so Miss K dah bersedia ke? Okay. Okay, Saya nak kalau dah terus sambung. silakan Miss K. Okay, dah nampak dah. Sekejap saya buat full screen dulu. Alright. Okay, sekejap tunggu loading sekejap. Okay. Okay, So kita dah Miss nampak. K, saya ke belakang stage. Anything just boleh call lah. Okay. Okay, terima Okay, Miss kasih K, Madam silakan. Ernie Julia. Okay. Okay, terima kasih untuk Sehamidi yang dah recap tadi apa yang awak dah belajar sebelum ni untuk silibus biologi sekolah menengah dan kita tengok pula saya akan buat sedikit perbandingan. Saya tak akan go into details every reaction, yang tu awak akan belajar dengan tutorial kelas masing-masing dengan madam dengan sekelas masing-masing. Cuma saya nak buat sedikit overview untuk recap dan kita boleh relatekan dengan apa yang Sehamidi dah terangkan tadi. Okey, Sehamidi tadi dah terangkan apa yang awak dah belajar waktu sekolah menengah. So by now saya harap semua orang dah refresh balik, boleh ingat semula apa yang awak dah belajar waktu sekolah menengah. Dan daripada situ awak akan build the information, gunakan tu sebagai foundation dan kita akan tambahlah info apa yang awak akan belajar untuk metric punya level. Okey, so saya tunjuk dekat sini. So untuk metric punya level kita akan belajar the same thing juga, complete oxidation of glucose molecule, dan proses dia melibatkan proses yang sama. Kita akan tengok glycolysis daripada segi link reaction, Krebs cycle, oxidative. Yang ni tadi Sehamidi dah sebutkan tentang aerobic respiration, tentang fermentation dan sebagainya. Cuma untuk level metric ada some parts yang kita akan go into more details dan ada some parts yang Sehamidi bagi tahu tadi tentang acid lactic in muscle, yang tu kita dah tak belajar. Luckily and fortunately tak belajar dah that part. Okay, kita akan tengok. Ni secara overview, secara ringkas saya akan buat perbandingan. Okay, yang pertama. Ni saya ambil daripada buku teks sekolah menengah form 4 punya biologi. So aerobic respiration. So saya ringkas macam Semidi dah terangkan tadi, awak akan belajar, sudah belajar, bukan akan, dah belajar tentang glycolysis. So awak nampak kita tengok perubahan daripada glukos menjadi pyruvate dalam cytoplasm. Tapi setakat itu sajalah. Dan seterusnya disambung dengan pengoksidaan pyruvate, carbon dioxide jadi air dan tenaga. Cuma untuk level metrik kalau tengok kita lebih spesifikkan kepada reaction. Saya summarizekan kat bawah ni. So daripada segi detail reaction. So kita bandingkan dengan level metrik. So level metrik apa kita akan cover? So kita tengok. Okay. So untuk level matriculation, so kita perincikan lagi. So glycolysis, kalau level sekolah menengah awak nampak glukos jadi pyruvate saja. So kita stop dekat situ. Kita tengok dia punya equation secara ringkas. Okay, tetapi level metric yang inilah. Okay, awak akan belajar untuk glycolysis sahaja. Reaction dia lebih detail melibatkan 10 steps ini. Mungkin ada some of you yang dah masuk dalam kelas masing-masing, mungkin ada yang belum. Kita akan perincikan setiap reaction. Dan apa lagi yang awak perlu tahu? Awak perlu tahu enzim. Ada 2 jenis enzim yang awak perlu tahu yang terlibat dalam proses glycolysis. Dan awak perlu tahu the end products. Okay, the end products. Dan end products, tak ada yang tunjukkan dalam gambar ni. Contohnya, NADH awak perlu tahu daripada segi carbon dioxide jika ada yang dihasilkan, ada ATP yang dihasilkan. Sebab kalau contoh level sekolah menengah kita tengok kita sebut energi secara general je. Tapi untuk level metrik kita perincikan lagi. Contoh daripada segi energi tu
ATP, berapa bilangan ATP yang akan dihasilkan. So dah nampak sedikit overview saya buat dekat situ, sedikit perbezaan. Mungkin nampak ni alah banyaknya nak kena ingat. Okey, tak apa. Awak masuk kelas, dah bagi faham, dah boleh belajar, insya-Allah boleh ingat semua ni. Ni saya ambil daripada nota lah ni, nota kuliah. Ni awak akan belajar all these 10 steps untuk glycolysis. Okey, selepas glycolysis, tadi semedi juga dah terangkan, habis glycolysis awak dapat pyruvate. Dan dapat pyruvate bergantung kepada ada oksigen ataupun tiada oksigen. Okey, so kita tengok. Kalau tiada oksigen, dia akan disambung dengan proses anaerobic ataupun fermentation. Dan jika ada oksigen, pyruvate akan dipindahkan masuk ke dalam mitokondria melalui proses kita panggil sebagai link reaction. Yang ini pun kita akan cover juga. So kalau dalam syllabus sekolah menengah tadi, kita hanya sebut perubahan dia pyruvate dibawa masuk ke dalam mitokondria. Yang ni kita perincikan lagi. Awak kena tahu, so ada 3 steps yang terlibat. 1, 2, 3. Saya tak sebutkan lah. Dan yang kedua, awak perlu tahu produk yang terhasil. So kat sini ada berlaku redox reaction. Produk dia contohnya NADH dan end product dia acetyl-CoA. So by now saya harap semua dah boleh banding dan kaitkan dengan awak belajar dalam silibus sekolah menengah dan boleh nampak perbezaan. Daripada situ bina awak punya kefahaman. Okey, dan seterusnya masuk ke dalam mitokondria, kita akan sambung dengan Krebs cycle. Yang ni saya pass pada Madam Ernie Julia untuk sambung bahagian Krebs cycle. Okay, thank you Miss K. Right, so as we look here, after link reaction process, the next stage that happen in aerobic respiration is the Krebs cycle. So as introduction, Krebs cycle ni sebenarnya adalah cyclic metabolic pathway that acquire acetyl-CoA, the product of link reaction. Daripada gambaran overview ni, kita nampak bahawa acetyl-CoA yang dihasilkan dalam link reaction akan masuk ke dalam Krebs cycle. So Krebs cycle ni nama lainnya adalah citric acid cycle dan prosesnya berlaku dalam mitochondrial matrix. Okay, if we go through the learning outcome for Krebs cycle dalam kita punya syllabus, the learning outcome mention that as a student, you should able to illustrate the Krebs cycle. And the illustrate means you should able to explain the Krebs cycle by using diagram or drawing. So bagaimana cara pelajar nak mencapai ataupun reach that learning outcome about the Krebs cycle? Sebab you kena illustrate kan. So antara suggestion daripada saya lah, cara-caranya pertama, pelajar mestilah tahu apakah substrate ataupun reaktor yang terlibat dalam Krebs cycle ini. Kesemua substrate ini start dengan acetyl-CoA daripada link reaction, and then ada oxaloacetate, citrate, isocitrate, alpha-ketoglutarate, succinyl-CoA, succinate, fumarate, malate, oxaloacetate semula. Jadi pertama kena tahu semua nama substrate atau reaktan pada Krebs cycle. Kedua, bukan setakat tahu substrate atau reaktan, pelajar-pelajar mestilah boleh menerangkan kesemua 8 step yang ada dalam Krebs cycle ini. Terang yang macam mana tu? Macam mana penerangan tu? Contoh, saya bagi tahu satu contoh. Katakan dekat step pertama ini, kita nampak acetyl-CoA enter Krebs cycle dan bind dengan oxaloacetate. Pelajar boleh terang. Contohnya, acetyl-CoA add its 2 carbon acetyl group to oxaloacetate producing citrate. You can describe such as that. Contoh kedua, citrate converts to its isomer isocitrate by removal of water molecule. Kat sini ada removal of water molecule. Boleh describe sampai sebegitu sekali. Jadi ke-8 step yang ada dalam Krebs cycle ini, pelajar perlulah boleh explain ataupun describe. Okey, seterusnya dalam Krebs cycle juga, pelajar mestilah tahu apakah output ataupun produk daripada Krebs cycle tersebut. Outputnya apa, produknya apa, ada ATP terhasil, okay. Kemudian ada juga FADH2 terhasil, ada juga NADH plus H plus terhasil, ada juga carbon dioxide terhasil. Ni ada carbon dioxide yang remove from this Krebs cycle, penghasilan carbon dioxide. Dan kalau kita kaitkan dengan syllabus form 4 awak ketika SPM dahulu,
apa yang berlaku kepada pyruvate tadi selepas melalui proses glycolysis, pyruvate tu akan oxidize and undergo a series of reaction. And when undergo a series of reaction, antara hasil ataupun produknya adalah carbon dioxide. Tadi yang apa gotak tadi kan, K tu stand for carbon dioxide. Jadi sekarang dah tahulah carbon dioxide yang terhasil dalam series of reaction tu antaranya terhasil ketika Krebs cycle ini. So itu kaitan dia. Okay. Oleh sebab itu, untuk mencapai LO, student should able to illustrate the Krebs cycle. Number one, you must know the reactant or the reactant or substrate. Number two, student mesti boleh explain ke 8 step dalam Krebs cycle ini. Dan yang ketiga, you boleh bagi tahu output ataupun produk daripada Krebs cycle tersebut. Okay, so selepas Krebs cycle, apakah lagi stage yang kita ada dalam aerobic respiration ini? Berdasarkan overview ini, kita dah tengok tadi ada link reaction and then ada Krebs cycle dan the major stage dalam aerobic respiration ini yang akan menghasilkan paling banyak ATP adalah oxidative phosphorylation. Okay. I'm very sure guys that I think that you never know this process or the name of the stage before during your SPM, because yang saya nampak awak cuma sebutkan bahawa pyruvate itu akan undergo oxidized by a series of link reaction. Hasilnya apa? Tenaga, air dan carbon dioxide kan. Jadi maksudnya ini semua adalah proses baru yang awak belajar. Okay, so oxidative phosphorylation ini akan menghasilkan paling banyak ATP. Right, kita tengok sikit overview untuk oxidative phosphorylation. Right. So from this diagram, we can see that this oxidative phosphorylation sebenarnya adalah proses that couples the ETC and chemiosmosis. A process that couples the electron transport chain ETC and also chemiosmosis. Okay. So both glycolysis and Krebs cycle before ada hasilkan ATP. However, the ATP produced tu sangat-sangatlah sedikit. Sebab most of energy tu masih lagi ada dalam bentuk reduced electron carrier iaitu NADH dan FADH2. Mungkin bila saya cakap ni awak tak berapa nak jelas. Tapi saya kena ceritakan kaitan antara glycolysis, Krebs cycle dengan oxidative phosphorylation. Tadi kita dah lihat bahawa output ataupun produk dalam glycolysis dan Krebs cycle adanya penghasilan NADH dan penghasilan FADH2. So, apa nak buat dengan NADH dan FADH2 itu? It will enter the Krebs cycle, they will enter this oxidative phosphorylation dan di sini nantilah NADH dengan FADH2 akan melalui oxidation and reduction process and will produce ATP by chemiosmosis. Okay, jadi saya harap awak ada nampaklah kaitan antara glycolysis, Krebs cycle dan juga oxidative phosphorylation. Okay, now apa yang kita kena emphasize untuk oxidative phosphorylation? Pertama tadi saya kata dia adalah proses yang couples between ETC dan chemiosmosis. So you kena tahu tentang electron transport chain. Okay, so kalau kita lihat electron transport chain ini secara generalnya ia adalah molekul yang serve as carrier, as electron carrier. A molecule that serve as electron carrier embedded in the inner membrane of mitochondria or cristae. Itu adalah electron transport chain. Jadi untuk mencapai LO ETC ini yang mana awak sebagai pelajar boleh illustrate electron transport chain ini. Satu, pelajar mestilah boleh menamakan kesemua electron carrier ini. Okay, seperti yang diletakkan dalam silibus, nama electron carrier yang terlibat dalam membawa elektron from NADH ataupun NADH pathway adalah bermula dengan NADH dehydrogenase. And then ada coenzyme Q, ada cytochrome C reductase, ada cytochrome C dan ada cytochrome C oxidase. So first of all, nama-nama electron carrier yang embedded within the inner mitochondrial matrix, inner membrane of mitochondrial matrix kena tahu. Okay, nama. Kedua, awak boleh menjelaskan tentang redox reaction yang berlaku apabila elektron daripada NADH dipindahkan from one protein electron carrier to another electron carrier. The process is redox reaction. Apabila elektron dipindahkan daripada NADH ke satu electron carrier akan berlaku redox reaction. You must able to explain that redox reaction yang occur sehinggalah diterima oleh
oxygen, the very electronegative molecule. Alright. Seterusnya dalam oxidative phosphorylation ini juga, pelajar mestilah boleh menerangkan tentang proses chemiosmosis. Sebab as I told you before, oxidative phosphorylation itu gabungan antara ETC dan juga chemiosmosis. Jadi untuk chemiosmosis ini, yang pelajar perlu tahu pertama adalah kewujudan enzim yang terlibat dalam proses chemiosmosis, iaitu ATP sintes. Kedua, awak perlulah boleh menerangkan chemiosmosis. Terangkan dari segi apa? Kaitkan bagaimana hydrogen ion gradient ataupun proton motifos, iaitu proton gradient that created across the membrane ini as the power source for the ATP synthase to produce ATP. You must be able to explain how the proton gradient that created across the membrane of mitochondrial matrix ini as a power source for the ATP synthase to synthesis ATP. Okay, so that's about chemiosmosis. Okay, guys. So as we look again this overview for aerobic respiration, we know that glycolysis will be the first stage, either oxygen present or not, to start the respiration. Okay, and when pyruvate form, it definitely will see the condition. Is oxygen is present, the next stage will be link reaction, proceed with the Krebs cycle, and proceed with the oxidative phosphorylation. And I want you to know also, the major stage dalam aerobic respiration ini yang akan hasilkan paling banyak ATP adalah oxidative phosphorylation. Okay. Dan kaitan oxidatif ini dengan Krebs cycle dan juga glycolysis adalah NADH dan FADH2 yang diberikan daripada proses-proses ini. Okay, hasil itu akan masuk ke oxidative phosphorylation untuk menjana lebih banyak ATP. Okay, so generally ini adalah tentang aerobic respiration di matriculation punya syllabus. Okay, so kita akan sambung dengan seterusnya. Miss K akan bentangkan present kepada kita tentang fermentation. Betul Miss K? Yes, betul. Saya akan Okay. sambung. Silakan. Okey. So kita dah tengok tadi, sebab awal tadi saya dah start, kita ceritakan tentang overview tentang glycolysis process yang berlaku di dalam cytoplasm of the cell. Dan seperti Madam Ernie Julia dah terangkan tadi, glycolysis process akan tetap berlaku sama ada oksigen ataupun tak ada oksigen. Ada ataupun tak ada oksigen, glycolysis process akan berlaku. Dan the end product of glycolysis, which is the pyruvate. So nasib pyruvate tu ditentukan oleh keadaan masa tu. Jika ada oksigen, pyruvate akan sambung dengan link reaction, masuk dalam mitochondria, continue dengan Krebs cycle, seterusnya oxidative phosphorylation. What happen if there is no oxygen ataupun insufficient oxygen at the cell during that particular period? So what happen? The pyruvate tu akan remain di dalam cytoplasm dan akan bersambung dengan proses seterusnya, dan kita mengikut syllabus matriculation, kita akan study pula selepas tu pyruvate akan enter the fermentation process. This is actually quite similar to what you have already learned in secondary school, seperti mana yang Sir Hamidi dah terangkan tadi. Okay, iaitu tentang fermentation process. Ni saya ambil daripada buku teks sekolah menengah. So kita nampak ni yang Semidi terangkan tadi untuk alcoholic fermentation, fermentasi alkohol. So kita gunakan short form tadi GTEC kan. So kita ada glucose, kita ada tenaga, kita ada ethanol dan carbon dioxide. So this is the product. Ni equation yang awak belajar untuk alcoholic fermentation. Manakala untuk acid lactic fermentation pula yang berlaku di dalam bakteria contohnya. So kita nampak glucose akan menghasilkan tenaga dan acid lactic. Okey, untuk level matriculation pula, the same thing you will learn the same thing, cuma ada sedikit penambahan. So kita tengok. Okay, so ada sedikit penambahan. So if you compare in terms of the chemical reaction, you can see the differences. So this is the
level sekolah menengah yang awak belajar. So this is matriculation. So nampak ada persamaan, iaitu kita study about the reaction. So untuk alkoholik kita nampak glukos menjadi ethanol juga, dan also menghasilkan energy and also carbon menghasilkan tenaga. Okay, so kita nampak kat sini awak perlu tahu reaction dia lebih detail lagi. Sebab kalau level sekolah menengah tak ada NADH semua ni kan. So kita akan study the detailed reaction. Dan juga awak perlu tahu produk dia in more details. So in terms of NADH, yang ni pun something new, tak pernah belajar sebelum ni. Dan juga daripada segi example, seperti sekolah menengah, sama juga awak perlu tahu untuk nyatakan example. Okay, untuk lactate fermentation, same thing juga. Ada persamaan dari segi general equation. So glucose akan hasilkan lactic acid and also energy. Okay, cuma kat sini kita perincikan dia punya equation. So daripada pyruvate, okay, melibatkan a redox reaction, iaitu NAD plus akan NADH akan oxidize menjadi NAD+. Ni kita perincikan reaction dia untuk lactate fermentation. So boleh nampaklah kat situ ada persamaan. So knowledge yang sama, previous knowledge awak boleh apply, tapi ada sedikitlah kita akan learn in more details. And also you need to know the end products and also the examples. Dan saya rasa yang Semidi dah bagi tahu tadi, short form digunakan mnemonic GTAG tadi pun masih awak boleh gunakan kalau awak rasa asyik tertukar ataupun terconfuse. Okay, itu sahaja untuk fermentation level matriculation syllabus. Okay, thank you Miss K. So kita dah habis buat relate step ataupun relation dengan syllabus metrik. Kita dah recap daripada semidi tadi. Kita dah buat relate juga daripada syllabus metrik. Jadi maksudnya kita punya sesi pada petang ini dah sampailah ke penghujungnya. Okay, so kita akan buat sedikit conclusion ya semidi dengan Sir, are you ready sir? Tengah duk ambil capturing the moment. Oh, okay. So suka throwback, dia suka ambil momen-momen ni. Bagus lah Ya, Sir. tak. Sebenarnya you guys kalau nak tahu, Madam Annie dengan Miss KD colleagues lah dulu. So dah lama sangat tak jumpa sebenarnya kan. Since saya pindah tu sebenarnya. So macam rindu sikit lah. Okay. Alright, so kita nak habiskan program pada petang ini. Alhamdulillah dah nak sampai 5.30, 5.20. Just nice saja masa kita punya management masa. Alhamdulillah. Jadi kita akan habiskan program ini dengan sedikit kata-kata nasihat lah Sir. Boleh ke saya jemput Semidi dulu untuk conclusion dan nasihat. Lepas tu baru Miss K dan akhir sekali saya lah. Silakan Sir. Alamak, saya macam mana? Okay, nasihat saya berdasarkan pengalaman saya lah dengan pelajar matrix dulu. Dia cakap matrix especially yang program 1 tahun ni, masa awak dekat matrix sangat-sangat singkat kan. Jadi I would say selain awak fokus pay full attention dekat dalam kelas and buat kerja, jangan lupa untuk enjoy juga you punya moment-moment dan juga pengalaman awak dekat matrix tu sebenarnya, sebab dia sangat-sangat kejap. Okay, so hargai you punya experience dekat matrix and insyaAllah whatever you belajar dekat matrix tu nanti awak akan bawa in the future dan belajar in the future sebenarnya. Okay, saya rasa itu sajalah aku. Don't forget to be balanced. Balance dalam your study and also you punya social life. Wah, okay. Thank you, Sir. Thank you, Samidi, untuk nasihat itu. Okay, Miss K, apa nasihat sikit untuk pelajar kita ni? Okay, kalau bagi mic ni, lama pula saya bercakap nanti. Miss K, ada saya bagi 2 minit, cukup tak? Okay, 2 minit. Okay, 2 saya minit kena follow. Okay, sebab saya pun ambil pengalaman lama juga, sebab saya pun ex-matric student juga. Previously, dulu-dulu saya pun matric student. Saya berada di tempat sama. Tapi daripada segi experience mungkin sangat berbeza lah. Sebab kalau kita tengok sekarang, especially you guys, sebenarnya saya sangat salute lah dalam keadaan yang nak kata apa, tekanan macam-macam jadi dengan kena kuarantin sekarang ni kan, tak boleh keluar bilik, buat itu salah, buat ini salah. Sebenarnya saya sangatlah salute dan appreciate semua student yang masih boleh struggle, masih boleh usaha. Sebabnya kita tahu dalam susah payah tu
Tapi awak still masih boleh berusaha, boleh give your best. Dan seterusnya untuk masa depan, satu, sebab sekarang pun saya perasan kalau ramai tanya student matrik, lepas ni nak sambung apa, lepas ni nak buat apa. So ramai yang tak tahu hala tuju. Cuma daripada sekarang saya nasihatkan daripada awal, set your goals. Apa yang awak nak capai. Kalau macam contoh tak tahu, macam tak ada masa depan kan, tak tahu nak buat apa. So biasalah tu, that is very common. Usahakan untuk cari, first, kenal diri sendiri dulu. Identify your strength, identify your weakness. Apa kelebihan awak, apa kekurangan awak. Dan daripada situ cuba cari. Dekat masa depan, cuba cari any career path that you are interested in. Tak tahu juga career path. Tengok daripada skop yang kecil, subjek apa. Contoh, awak kecilkan dulu skop antara bio, maths, kimia, fizik. Aku paling suka subjek matematik ataupun subjek bio contohnya. Daripada bio tu cuba cari apa bidang yang berkaitan bio. Kecilkan skop. Daripada situ sebenarnya saya rasa bantu awak untuk bina motivasi untuk belajar. Sebab sekarang ni bila awak tak ada hala tuju, tak tahu nak capai apa, tak tahu nak kejar pointer berapa, nak dapatkan grade apa, dia lagilah macam nak kata apa, tak ada something that nak ground you, paksa you, motivate you untuk belajar. So carilah kekuatan sebab saya tahu it is very difficult for everyone. Tapi InsyaAllah fikir masa depan semua boleh. Itu saja. Okey Miss K. Lebih 2 minit Ya. Tapi sebab tengah semangat kan. Saya pun macam reflect balik. Saya pun mencari apa tujuan aku sebenar. Okey. Jadi macam sesi motivasi pula petang ni, alhamdulillah pelajar kita dapat extra pula untuk petang ni kan. Jadi sebenarnya untuk pengetahuan pelajar-pelajar semua, Miss K dengan Sir Hamidi ni kalau dalam kerjaya mereka adalah junior kepada saya lah, macam adik-adik, tapi banyak sangat-sangat perkara yang saya belajar daripada mereka, yang muda, bertenaga, dulu pun belajar di UK, banyak pengalaman-pengalaman yang menarik. Saya pun di UK juga, tapi saya di UKM. Jadi sangatlah berbeza dari segi pengalaman itu. Sangatlah berbesar hati bersama mereka pada petang ini. So that untuk pelajar-pelajar semua, sedikit nasihat daripada saya. Awak perlu tahu bahawa topik cell respiration ini merupakan topik yang antara yang kedua terbesar menyumbang markah awak dalam PSPM 2 nanti. Okay, jadi saya cuma nak ingatkan pelajar, jika pelajar kata pelajar sudah belajar, awak dah study ke? You kata dah. Cuba tengok checklist belajar ini. Ada 3 langkah utama. Pertama, awak dah baca dan faham. Okey, dah buat. Kedua, adakah awak telah jawab soalan? Soalan disal contohnya, sebab menjawab soalan akan memberikan peneguhan kepada pemahaman awak. Menjawab soalan akan membantu awak melihat di mana-mana misconception yang berlaku. So jawab soalan. Dan yang ketiga, langkah ketiga adalah awak mesti hafal. So hafal itu akan membantu awak untuk jawab soalan. So kalau you tanya diri you sendiri, you dah study ke? Checklist 3 perkara itu, baca dan faham, jawab soalan dan hafal. Baru kata yes, dah study. Okay, kalau tertinggal salah satu step itu, mungkin belum lagi study dengan sempurna lah. Dan mungkin dia yang tanya juga, kenapa nak kena hafal semua ni? Ya Allah, all the reactant, substrate, bila masa nak aplikasikan dalam kehidupan kan? Semua reactant dan substrate itu. Okay, saya cuma boleh menasihatkan pelajar untuk memotivasikan diri sendirilah. Okay, terutama yang Muslim, kita tahu satu hadis riwayat Tirmizi, barang siapa yang menempuh jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah akan memudahkan jalan untuk ke syurga. Jadi mungkin di dunia ini awak rasa tiada kepentingan dan tiada manfaatnya untuk menghafal semua perkara itu, tapi ilmu respiration ini adalah satu bidang ilmu sains, satu bidang ilmu juga, dan awak telah menempuh jalan-jalan untuk ke syurga, insya-Allah. Itulah dia daripada saya. Jadi terima kasih sekali lagi kepada special guest speaker kita hari ini, Miss K. Thank you so much Miss K, dan juga Sir Midi, terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama dalam program Nocturnal Cross Diurnal Biology with Madam EJ. Hopefully nanti kalau ada jemputan lagi, kedua-duanya sudi jugalah untuk bersama kita sekali lagi. Sudi. Okay. Thank you for inviting us. Okay, so kita nak respon sikit pelajar-pelajar di YouTube yang masih lagi live dengan kami pada petang ini. Boleh respon apa nak respon dia? Boleh respon A ke? A menandakan awak rasa dapat something lah pada petang ni. Respon A. Semua pelajar di YouTube sekarang di chatting. A. Tuliskan ataupun typekan A.
Nanti saya sebut nama pelajar yang tulis tu. Okay. Feedback Feedback dia keluar lambat sikit. Dah ada ke yang tulis? Pelajar di YouTube. Okay. Nur Farhan bin Sudarto tapi dia tulis A kecil. Tak apalah, kita show juga tu. Lagi siapa? Okay. Oh, dah banyak rupanya. Cuma lambat keluar dekat saya. Okay, terima kasih semua. Hopefully you dapatlah something pada petang ini. Okay, thank you so much. Right, itu dia yang tulis banyak-banyak ni. Maksudnya dia sangat bersetuju lah, bukan stres kan. Okay. So, kita habiskan program kita pada petang ini dah 5.28. Alhamdulillah. Jadi kita tutuplah program pada petang ini dengan surah Al-As dan tasbih kafarah. Okay, insyaAllah kita akan jumpa lagi pada episod yang akan datang. Terima kasih semua. Bye. Terima kasih semua. Okay, bye semua pelajar. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.